Tu main apa, Martin? Tu mainan. Apa nama dia? Bat Capsul. Untuk ais kat sini. Okay. Ini warna apa? Warna blue. Ini apa? Bukan blue. Red. Ini? Blue. Ini? Red. Ni? Yellow. This one? Green. This one? Yellow. Okay, apa Pak Is pilih random eh? Ni? Green. Ni? Red. Ni? Blue. Ni? Blue. Yeay, pandai. I want 我要 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 you
subscribe.